Assalamualaikum. Hari ini Cabi nak buat biskut aiskrim coklat. Kita masukkan 125 gram butter, setengah cawan gula dan kita gaul sehingga sebati. Masukkan setengah cawan tepung jagung, 1/3 cawan susu tepung dan 1/2 cawan tepung gandum. Mula-mula kita masuk 1 cawan dulu. Okey, kita gaul sampai sebati. Okey, Cabi tukar pakai tangan, senang nak uli. Kemudian kita masukkan sedikit tepung gandum yang nak berbaki tadi. Kita uli sehingga membentuk dough dan tidak melekat di tangan. Okey. Dan ini adalah baki tepung gandum kita. Maksudnya kita tak masukkan semua pun. Dan kita akan perat selama 20 minit ke dalam peti sejuk. Okey, selepas 20 minit, okey, dough kita agak sedikit keras dan kita mula mencanai. Dan kita tekap mengikut aucun yang kita nak, iaitu aucun aiskrim itulah. Dan kita susun atas tray. Okey, sekarang kita sapukan di bahagian ekor aiskrim tu dengan kuning telur. Sekarang kita akan bakar suhu 140 darjah selama 15 minit mengikut oven masing-masing. Okey, sekarang kita cairkan coklat. Kita guna kaedah double boil saja. Okey, pastikan coklat tu suam, barulah kita hias di bahagian atas biskut kita. Ikutlah kreativiti, macam mana pun kita nak hias, Cabi guna sudu saja, senang. Okey, dan kita taburkan dengan color rice. Dah siap. Selamat mencuba.